Pendapat aku sejujurnya dengan 240W ni memang overkill untuk smartphone. Hi guys, kembali lagi dalam fast. Sekarang ni aku ada smartphone dengan fast charger yang paling laju di dunia dan ini dia Realme GT3 dengan Super VOOC 240W. Yes dia memberikan fast charger yang sangat-sangat pantas untuk korang gunakan pada smartphone ni dan juga banyak persoalan yang ramai tanya aku adakah fast charger setinggi ni akan merosakkan phone ataupun bateri tu sendiri so aku akan cuba untuk kongsikan apakah yang menarik kekurangan dan juga kelebihan yang korang semua perlu tahu mengenai Realme GT3 yang terbaru dan fun fact, ini bukannya smartphone yang baru dilancarkan tau. Tapi Realme dah perkenalkan masa awal tahun hari tu. Dan sekarang ni, orang nak perkenalkan untuk pasaran Malaysia pula. So, akan official masuk pasaran Malaysia lah. Kita just tunggu dan lihat berapakah harga yang Realme Malaysia akan perkenalkan untuk GT3. Aku jangkakan mungkin dalam 2000 something ke 3000 macam tu. Sebab kita tahu bahawa Realme GT5 pun dah dilancarkan untuk market luar lah. Untuk Malaysia, aku rasa GT5 mungkin next year akan masuk sekarang ni hujung tahun 2023 memang GT3 ni antara phone yang aku boleh katakan dia akan memberikan saingan yang hebat jugalah untuk flagship budget dan aku rasa dia akan memberikan kepuasan untuk korang yang suka untuk main game pada smartphone sebab smartphone ni memang fokus on gaming experience tau so dalam kotak bagi atas ni Diorang ada bagi dengan manual books dan juga casing berwarna hitam ni. So, casing dia rasa premium tau. Bukannya casing biasa. Dia silikon yang premium dan dia lembek sikit macam ni. Ada texture bagian dalam dia. Inilah dia punya saiz untuk plug pengecasan dengan kuasa 240W Super VOC. Ada USB-C port dan tiga pin macam ni. Untuk market Malaysia kita dapat macam ni lah. Berat juga tau dia punya plug pengecasan ni. Tapi, dia tak besar sangat macam fast charger yang uh, biasa kita nampak pada laptop apa semua tidak dia size normal macam smartphone punya plug pengecasan je lagi kecil daripada tapak tangan aku tau wow and dia bagi sekali dengan kabel jenis USB-C to USB-C berwarna putih macam ni tebal jugalah dia punya kabel dan rasa premium lah dia tak rasa murah so ini dia Realme GT3 yang berwarna purple fuh dia punya iconic line dekat bahagian tepi ni Realme Dare to Live ada macam texture glossy effect texture warna purple ni adalah jenis matte finishing yang sangat-sangat sedap guys so dia tak ada fingerprint magnet lah paling penting sekali adalah dia punya looks dekat bonggol kamera tu memang bagi aku ada keunikan yang tersendiri lah dia bukannya typical macam penggol kamera biasa korang nampak pada smartphone tau sebab dia macam full sikit tapi dekat bagian sebelah kamera ni actually ada breathing light tau so breathing light ni dia akan adapt dengan korang punya notification gaming experience, charging dan sebagainya aku akan tunjuk macam mana features untuk breathing light dekat bahagian tepi kamera dia ni dan untuk bahagian bodi dia menggunakan konsep curve dekat kiri kanan ni dia bukannya fully flat ataupun boxy so ini very typical design untuk smartphone pada tahun 2003 lah bagi Aku. Kalau tengok secara teliti dekat bagian rekaan sebelah kamera sistem dia ni memang Realme yang letakkan design yang ala-ala macam transparent. So, orang gelas sebagai post interface system. So, korang akan nampak ada tulisan Snapdragon 8 Plus Gen 1, NFC dan juga a few attention to details untuk rekaan expose interface dia. So, nanti aku tunjukkan macam mana lampu RGB dia dan juga korang boleh customize. Now, kita tengok dulu bahagian dia punya screen. Macam korang nampak, dia menggunakan screen yang bagi aku cukup besar. Dengan panel AMOLED yang besar 6.74 inci dan juga ada refresh rate 144 hz So, kat tangan aku memang rasa ngam je saiz dia. Beza yang nipis bahagian kiri kanan cuma bawah tu dia tebal sikit je. Minor lah tak ketara sangat aku nampak. Siap pasang dengan seperti itu. Ada punch display dekat bagian atas ni. Kamera dia. Uh, cuma dia punya display tu bukannya fully flat dia ada macam frame dekat bagian ujung, -ujung ni so nampak macam ada 2.5D curve sikit untuk feel pegang smartphone ni dia tak berat sangat tau dia rasa ringan sikit dan dia less solid lah bagi aku mungkin sebab dia punya curve design shape so belakang dia ada curve shape dekat kiri kanan tapi still okey lah kat tangan tak rasalah macam phone murah dia rasa phone yang mahal jugalah bagi aku dengan dia punya texture, matte finishing, warna purple macam ni And then bonggol kamera dia aku rasa ikonik untuk Realme punya design juga. Actually smartphone ni menggunakan setup triple kamera dengan 50 megapiksel kamera utama, ada 8 megapiksel ultra wide dan juga 2 megapiksel makro. So dia punya specs kamera numbers tu okey lah. boleh pakai untuk flagship level macam ni. Dia bukannya macam flagship premium. Dia kelas budget flagship lah. So that's why aku rasa harga dia akan affordable lah. Untuk dia punya bahagian UI kamera ada 0.6x, ada 2x dan zoom limit sehingga 20 kali and then pada bahagian video dia kat sini kita boleh rakam sehingga 4K apa fps ni? 60fps untuk kamera utama dia itu memang wajib untuk flagship level dan ada pilihan untuk 50MP kat sini ada juga bagian more untuk korang explore lebih lagi tentang dia punya bahagian mobigrafi pada realme GT3 dah banyak juga features untuk mobigrafi dia actually cuma bagi aku untuk phone gaming macam ni dia tak fokus on kamera sangat so that's why specs numbers kamera dia boleh pakai but not too powerful sangat lah kalau compare to flagship lain kan so aku nampak smartphone ni fokus on gaming experience itu je sebab dia memberikan kepuasan untuk korang semua dari segi gaming sebab bateri dia pun bagi aku cukup besar 4600 mAh fast charging 240W 144Hz untuk display dia, AMOLED panel lagi and then speaker stereo setup yang bagi aku cukup padu Dolby Atmos apa semua lagi dekat bagian ni ada pelbagai pilihan setting untuk korang enable, disable korang boleh pilih lighting effect dia, warna dan juga speed untuk korang buat dekat post interface dia so ada charging, low battery dan juga GT mode so GT mode kalau kita on, automatically post interface pun akan on juga so kita boleh apply speed dekat sini, berapa speed korang nak and then jenis dia sama ada korang nak disable korang just tekan je close kat sini ataupun aku rasa paling menarik sekali mungkin yang breeding kot untuk twinkle ni dia macam terkejut sekian pop macam tu so breeding ni lebih smooth lah dia punya lighting effect and then color mungkin aku akan pilih color biru so just apply dia. so ini adalah sampel kalau aku gunakan breathing light pada bahagian dia punya post interface tu aku akan gunakan yang warna merah korang boleh nampak dia akan slowly keluar lampu merah dekat bahagian belakang ni kan ini uh, efek untuk breathing satu lagi efek twinkle twinkle dia macam tiba-tiba sikit pop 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 macam tu kan and aku gunakan yang very fast uh, punya speed kita boleh adjust dia punya kelajuan so yang ni tengah-tengah so tak apa pun nak laju sangat Breeding dia pun nice ya, pergerakan dia. So ya, yeah, bagi aku agak menarik lah untuk features print light ataupun plus interface system ni. Selain tu juga aku rasa menarik lagi dengan GT3 ni adalah dia punya haptic vibration tau. So aku terasa tau haptic dia macam hidup. Feels dia tu memang lain sikit lah. Sebab kat sini kita ada pilihan untuk haptics and tones. So kalau korang tengok sampel dia kat sini. Rasalah haptic dia hidup gila kot. Vibration motor tu sedap gila. Uf. Ah, ni sampel dia tunjuk lah sound dengan efek dia tu wow wow So, nama dia adalah O-Haptics. Oh, tak silap aku, uh, features ni lebih kurang macam dekat phone Oppo kan. So, korang boleh adjust sistem haptic kat sini. Memang terasa. Haptic dia sangat-sangat sedap. Kalau type apa semua, memang bagi aku best lah experience tu sendiri. Dolby atmos kat sini. Korang boleh enable ataupun disable. Ada pilihan untuk sound profile, smart, movie, gaming, music dan sebagainya. So, smart ni dia akan adapt dengan mood yang korang buka dekat smart phone GT3 ni. Ya, itu antara features yang bagi aku agak menarik untuk Realme GT3. Dia memberikan pengalaman entertainment yang bagus lah kalau korang nak beli GT3 sebagai gaming dan juga entertainment punya purpose. Memandangkan ini adalah gaming smartphone, so Realme juga ada letakkan cooling system stainless steel vapor chamber pada smartphone ini untuk pastikan korang main game dalam masa yang lama dan tak ada kesan overheat yang melampau sampai frame drop dan sebagainya. So, dia akan konsistenkanlah kepanasan pada Realme GT3. By the way, tadi aku dah cuba ambil gambar menggunakan kamera Realme GT3. Korang boleh tengok semua hasil gambar ni dan juga nilaikan dekat pengkomen, komen, Okay. ni aku nak try masukkan casing yang Realme bagi sekali dengan kotak jualan dia. So dia menggunakan casing yang jenis silikon berwarna fully black dan jenis matte finishing. Memang bagi aku ngam untuk korang gunakan pada smartphone ni sebab dia akan macam ubah warna smartphone ni tau. Daripada warna purple tadi, tiba-tiba jadi macam smartphone yang berwarna hitam matte black macam ni. So yang aku suka juga dengan casing ni adalah dia ada bumper khas dekat bagian skrin depan ni untuk cover kalau kita letak dekat surface measure macam ni. So dia takkan kena dekat bahagian skrin lah. Dia akan cover dengan bahagian bumper hujung-hujung ni. So, ini yang best dengan casing ni. So, aku rasa casing ni pun mahal juga. Texture dia ada logo Realme sini. Dan dia fully cover lah. Depan, tepi, belakang apa semua. Walaupun dia bukan hard case. Tapi bagi aku, aku yakin dengan casing ni actually. Dan yang best ni sebab dia punya bonggol kamera ni warna hitam. So, dia mix dengan warna casing ni tau. So, that's why aku suka dengan casing untuk GT3. Kalau kita buka, tiba-tiba jadi warna purple. Pakai, tiba-tiba jadi warna hitam. So, itu yang best up. And then, some more. Aku rasa dengan Realme GT3 ni, menggunakan dia menggunakan teknologi fast charging 240W. Ramai juga tanya aku sama ada boleh tahan ke bateri dia dengan uh, fast charging setinggi itu dan juga tidak merosakkan motherboard ke? Pendapat aku sejujurnya dengan 240W ni memang overkill untuk smartphone dan aku tak rasa semua orang perlu pun dengan fast charging setinggi itu. Aku rasa 100W pun dah cukup memadai untuk kena gunakan pada tahun ni ataupun pada tahun hadapan. Bagi aku smartphone ni lebih daripada fast charger tu sendirilah. Fast charger tu mungkin dia punya main selling point tapi aku nampak smartphone ni lebih kepada experience gaming tu sendiri dari segi AMOLED display dia, stereo speaker, haptic vibration and then dia punya setup camera kamera pun not bad jugalah dengan post interface and then battery dia apa semua kan instead of fast charger tu mungkin perkara nombor ketiga lah aku akan tengok pada Redmi GT3 But in terms of pricing, nanti kita just tunggu dah lihat sebab memang Realme Malaysia ada bagi varian 1TB storage dengan 16GB of RAM. So, memang cukup besar guys storage dan juga varian pada smartphone ni. So guys, itu saja sedikit sebanyak perkongsian aku tentang first impression untuk Realme GT3 di Pasar Malaysia. Korang jelas boleh kongsikan berapa korang kat komen. Terima kasih kerana menonton. Sampai jumpa lagi. Selamat malam. Assalamualaikum. Bye. 240W eh. Penting tak aku rasa 240W tu?